الأول مصطفى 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 أنا وين سيرام أنا تنجكي كم باني ها ها هو عندك كم أي فندق كم أنت اللي تبصرك أيوة كم كنا ها غنّي غنّي كيلي تزعم غنّي كيلي ها ها أنت اللي غنّي أيوة أنا كم أنت كم غنّي ها نيت اللي ولا خميها ولا خمي آه ولا خنا ولا خبارة ما أنت سرقو آه ها أنت تسوق ولا خمي أيوة أنت كارو تسوقين آه كم راح يجي سنو منو كاتي تامبلي تامبلي أيوة Aku lagi anak mana ni ni, anak warta apa? Ha, ayam mana aku ni? Ayam mana? Haha. Anu tu kuli kita nanya kamera tati. Iyo. Iyo. Mustafa. Mhm. Arwati kerja. Haha. Hah? Iyo. Kerja apa mina? Ha, tu kuli ke bete beri. Mina. Ada bete beri, ari apa makhu? Mhm. Ada bete beri. Ada doktor ni bete beri. Ada fatah minum teberi. Haraga Gabriel Touré. Haraga Ponge. Haraga klinik kininga. Klinik ikan klinik barang. Klinik Espoir. Espoir. Aha. Ikon si mana ni? No, ikon kau tu si kerja susu ni. Jadi kau mahu? Heyo. Orang yang pakai bukan? Aha. Mustafa. Mustafa. Heyo. Mustafa. Aha. Watu kime ni kime mewa. Aha. Mewa kwa jimu tali wenye. Atini kaya kwa. Ilo jina duko agulia mwabe. Tingeli wapi ante jimu tali wake ma kaya. Dongo jina duko yini kama ni kime toro. Malaga ninja. Kenya na profite ne. Na baraja mwuru. Na salami ni nganga ima sana. Insyaallah. Jika saya akan tubi, jika engkau beraja ngalah bani, jangan akan saya tubi ni. Tala bani, beraja murus lah budai. Allah bani yang beraja apa? Anu kamu? Me? Sini kerok mah? Sini ke benjeng? Kadai gel demir sih. Nama sini? Berada di. Jinego, Mustafa, nello harimare me, Muhammad Sabo, korte fitar bane fitar, kendi kama ngemi ande, jagaringa na insa sa, wana jagaringa jeli boke ya, ube jinego kana roji harimare jagari, wana sa jeli ya, anke rangkaya ba man jeli ya, jeli ya, hermanga ne pede ya, gorjiga ni na, hey, akbar ni na lingen na ata, mana akbar kama. Akan nyanyi ada lingin tengah tak? Aha. Bagi kau dah kumpa menurut aku. Aha. Bukan nasib yang mudah. Anda kira nyanyi ada dengan aku? Anda faham? Pada zaman pernah nyanyi kau mudah. Anda tahu yang kamu kau ni kira tu puni. Anda masalah kau ni masalah limu. Allah memang kau kundung. Amin yang kau kundung. Allah bangun selamat bangun. Mereka mengatakan kau nasib yang mudah kan waktu yang awalnya. Anda buat telur ke apa? Anda buat telur. Hah? Dari. Nasi anda yang kamu lama. Ay. Anda kamu lama kan hasil dia. Anda mula re. Ay anda mula. Anda mula. Anda mula buat telur ke apa? Ay. Hah? Ay. Mustahil. Aha. Tani mana mana? Tani Islam itu gara mana? Tani Fili. Tani Fili. Ya. Ini kau mana tani mau? Cukup yang macam ni. Hai. Hai. Mana tani? Harap marin tani. Minta nurut jam aku lebih ni. Kalau apa? Ina urut juga. Hah? Ti urut tu. Tanda nurut jam aku lebih ni kalau kamu. Hah? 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 Kenapa tanya nak kamu? Hah? Tanda nurut jam aku dulu. Iyo. Ini pale apa makani? Ini kani. Tandro mana? Tandro mukregi. Kurugu. Iya. Kote yang kawan? Aha. Iya. Siapa? Siapa yang iya? Ini kula mana? Kula bani.
Inch'Allah. Malla al-Bani. Ash'hadu an la ilaha illallah. Wa ash'hadu anna Muhammadan Rasulullah. Kelima la yaqin ngom wani. Ah. Tu benna anna nimisi. Anna bembulim yakema. Basunte. Anna bembura yakema. Basunte. Asina lay. Inch'Allah. Awyan banama. Basunte. Mang moye bembulikum ba. Aha. Allah Inch'Allah. Inch'Allah. Fini began Allah gari deni ni haramun demati me an koni tan bo buru Allah no ko Allah tan mulla ken ne fete ni ay gon yakkan nan fete ibo su me ara so na sabu munasir li yakkan pata bakami ana famo la ara ko sara muta ro jahanaba Allah wan ken awan ko enti defon bu sunan ay bani na ko bran enti ngal na bare ni sallallahu alaihi wasallam hadis sedane Amir sering kaki, anda sapi jika kamai. Ia dengan akhirnya, awi mencari yang kaya ini, nanti doa anda baru membacanya. Ati karena kontrol ni ayat setan yang lelenga. Jogonati jinda jogonati, jingki memperse kerja lengki. Akhirnya ugal liburu fulan yang anak pada zaman mereka tolong mini. Anak kena ngiri bakon, anak kena mahar barinya. Jogonati, memperse kerja lengki. Mereka fail. Anak kena kena ngiri bakon, mahar barinya. Sedangkan tenaga jengke mempunyai kerjaya lagi. Minggali ya kami pada nak kami. Kadang-kadang kita nak golok orang yang kita hengkar. Anda faham? Anda faham? Kita kan teringat lah dengan. Kenya nak dengan sedangnya dengan. Kya kulen? Ibu nak sekitar sekitar sedangkan apa jangan? Apa lagi ada mina? AMB. B. Ani nenek bani. Wama ya'iduhum asyaitanu illa qurura. Antinna nadufu usakan tamar sandemba. Mar sandia. Ya'iduhum wa yumannihim. Wama ya'iduhum asyaitanu illa qurura. Ulaika ma'awahum jahannam wa la yajidun 'anha mahisa. Awinna tandini. Tawena. Awinna nindini. Tawena. Awinna nana garufu afgane. Tawena. Itu kena baca, itu kena baca kan? Tumeh. Nanti nenek buat, tidak itu fokus. Ida lu garik aku matu nenek dekai. Ya. Itu lagi nama nukul mina. Ya. Boleh aja nuna nama saya. Sendiri boleh pusuk kita jangan. Tumeh. Dengan ngaji. Nam. Mustafa. Antubi. Emel tu bingkai dengan. Mungkin aku komen yang ambonga. Mungkin jauh beringa. Angkai mina muang kalunga. Tumeh. Tanya muda lelaki kami ini kama. Atirnya kebe fokai, kebe fondo menawan.
malah kan untuk kamera itu nyamun ini, agin anda harus muntuk nyamun dengan gaba. Donc makanya bila kun tu nyamun daroy. Abah sunte. Agin ada batanai. Insyaallah. Agin dalam serenga, agin mula, Allah agin kawan agin kamai. Allah kuda, agin rendokai. Anda mesti orang kaya, makikan dengan makikan semua nak kaya kiri. Anak kerja kan kita harus ni jenaka. Tahu kan? Anak benar benar. Tahu. Saya sangat berani dengan mana? Intelek itu dua. Intelek itu dua. Anda lihat mana? Walau kami mami, mana dengan mana? Yang esok ni. Mana? Ngetel walau kami. Amar mana? Iya. Iya. Yang mana itu begini kuah? Basuntai. Basuntai. Kami misalnya mana tu? Kami sunnah misalnya mana? Kami salikuma. Basuntai. Berapa kita harus salikuma? Basuntai. Basuntai. Allah berada di mana aku sila. Insyaallah. Kau nabi ni misalnya sila doanya. Aha. Kau nak butuh begini ka? Kau nak cengi? Jangan cila mungkin aku juga. Tamu yang. Tamu. Saya kan nunggu kau nunggu nak beri kamu harapan. Aha. Macam mana? Tamu yang. Aku haralu. Tamu. Kini yang mustu yang mudah kini. Insya Allah. Anda minti mana kini? Minti tibaane. Tibaane. Aha. Ambane ni. Hey ambane. Hey. Orang yang pemakai ada apa kaya nama? Insya Allah. Mana aku kita aku. Ina yang pemakai talai. Duslam aku kebengai. Insya Allah. Hello. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين